kepada Yehova dengan sepenuh hatimu. Dan mari kita jemput saudara di akan belajar. Dalam ceramah terakhir ini, kita ingin belajar sesuatu yang amat penting dan akan buat saya dan anda hidup kita tidak perlu diganggu oleh perasaan takut dan risau yang selalu datang, selalu adalah pengalaman manusia. Dan mula-mula kita bincang satu ayat yang dikenal dalam buku Matius bab 6 ayat 33 dan 34. Saya pasti kamu tahu ayat ini, tetapi kita mau sedar bahawa ayat ini ada dua bahagian. Bahagian pertama dan bahagian Matius bab 6 ayat 33 dan 34. Maka hendaklah kamu sentiasa mengutamakan kerajaan Tuhan dan apa yang benar di mata Dia, dan semua perkara itu akan diberikan kepada. Oleh itu janganlah khawatir tentang hari esok, kerana hari esok mempunyai kekhawatirannya sendiri. Cukuplah masalah untuk hari ini. Dalam ayat 33 kita disarankan supaya sentiasa mengutamakan kerajaan Tuhan dan apa yang benar. Apa arti? Ini bukan berarti saya atau anda mesti buat sesuatu, buat ini. Ini bukan senang. Ini menunjukkan Yehova ingin kita selalu mengutamakan perkara rohani. Perkara rohani itu mesti selalu terpenting. Menginjil adalah satu daripada perkara rohani. Bantu saudara-saudari pun perkara rohani. Bantu orang lain pun perkara rohani. Bila orang tawa hati, kamu dengar dia cakap, itu pun perkara rohani. Banyak perkara rohani itu banyak luas. Bila orang sakit di hospital, melawat dia itu perkara rohani. So perkara rohani itu memerlukan banyak kuasa, memerlukan banyak masa dan banyak tenaga. So Bible kata selalu mengutamakan ini. Artinya jangan mengutamakan perkara-perkara materi ataupun perkara hanya untuk enjoyment. Selalu mengutamakan rohani. Selalu sedia buat kerja untuk Tuhan. Selalu sedia bantu semua orang. Selalu sedia bantu saudara-saudari. Kamu mesti bantu. Untuk bantu kamu memerlukan tenaga, memerlukan masa. Untuk kurangkan yang tidak perlu. Kalau kita tidak perlu kerja begitu banyak, kita perlu. Kalau perlu kerja banyak, apa kerja banyak? Tetapi jangan hanya kerja. Selalu beri keutamaan kepada perkara rohani. Itu ajarannya. Itu perkara yang kita mesti buat. Tetapi sangat susah kerana ayat 34. Oleh kerana kita ramai di antara kita rasa susah mau ikut 34. Sangat susah mau ikut 33. Apa yang disebut dalam ayat 34? Janganlah khawatir tentang hari esok. Hari ini cukup. Janganlah khawatir tentang hari esok. Hari ini cukup. Jangan khawatir tentang. Kenapa bahayanya khawatir tentang esok? Boleh rancang. Mungkin kamu rancang besok, apa saya mau buat besok? Mungkin saya beli ini, beli itu. Itu rancangan. Khawatir itu lain. Khawatir artinya saya takut esok saya takut apa
takut apa akan berlaku 1 tahun daripada sekarang. Saya takut apa akan berlaku bila saya tua. Itu artinya kekhawatiran. Itu sudah bukan perancangan. Ini adalah kekhawatiran. Bila saya tua macam mana, siapa mau jaga saya, ataupun saya punya anak macam mana. Ayat 34 kata jangan. Kamu pun baca jangan. Kamu pun tak mau. Tapi bukan begitu senang kan? Apa bahayanya khawatir tentang besok? Apa berlaku bila anda khawatir tentang kamu hilang tenaga? Kamu boleh buang duit, kamu juga boleh buang. Kalau kamu buang duit, kamu tidak mampu beli sesuatu. Bila kamu buang tenaga, kamu rasa susah mulut. Dan kamu terpaksa hidup. So, jangan buang tenaga. Tenaga itu banyak sekali. Jiwa adalah sumber tenaga. Tapi kita senang buang. Bila kamu khawatir, kamu buang. Kamu cuba sedar ini. Kalau kamu lihat saudara-saudari yang selalu khawatir tentang besok, selalu khawatir. Dia macam sekarang hari ini tiada mood. Dia tiada mood mau baca Bible, dia tiada mood mau ketawa, dia tiada mood apa-apa. Tiada mood artinya habis, tenaga tiada. Bazir, sudah bazir. Besok belum datang, sudah guna tenaga macam. Besok sudah belum datang, kamu guna duit untuk hari ini habis. So, kita mesti faham konsep tenaga ya. Kita perlu tenaga emosi, tenaga mental, dan kekhawatiran itu banyak buang. Bukan saja tentang besok. Bible ayat ini kata hari ini cukup. Artinya jangan khawatir tentang kemarin. Kemarin itu sudah lalu, besok sudah belum. Ini dua perkara ini sudah tiada. Belum lagi, satu itu belum lagi ada, satu itu sudah lepas. Bila hari itu sudah lepas, kamu pun mesti lepas dalam minda kamu. Ramai brother sister, walaupun belajar Bible dalam kebenaran banyak tahun, mereka selalu fikir tentang kemarin. Ada yang masih fikir tentang waktu muda. Kalau sesuatu yang tidak bagus berlaku waktu muda ataupun dulu, kalau kamu selalu berfikir, tenaga itu kena buang. Bila tenaga itu hilang kerana apa? Kamu selalu fikir tentang perkara lama. Kamu tak ada cukup untuk tenaga. Kalau tenaga buang untuk fikir tentang perkara lama dan untuk fikir tentang perkara yang belum berlaku, hari ini macam mana mau hidup? Pasal itu Bible selalu kata, belajarlah daripada ciptaan. Belajarlah daripada burung. Burung itu jadi guru kita. Anjing pun boleh jadi guru kita. Kalau kamu ada anjing, jangan anggap anjing itu bodoh saja. Dia boleh jadi guru untuk kamu. Kenapa? Anjing itu dia jarang fikir tentang kemarin. Hari ini dia mau makan saja. Itu saja dia mau. Dia tidak kata, hari ini dia tidak gigit kamu. Dan dia kata, kenapa kemarin tak beri makan? Manusia selalu gigit kan? Kenapa kemarin kamu buat itu? Kita selalu gigit orang lain. Bila kamu gigit orang lain, artinya banyak tenaga sudah hilang. Fikir mau gigit orang lain yang buat sesuatu 20 tahun dulu, 15 tahun dulu.
Kemarin pun sudah lepas saudara. Tapi anjing tak buat itu. Kemarin kamu tak beri makan, dia sudah lupa kemarin kaki kamu. Dia mau makan hari ini saja. Bila kamu beri dia makan, dia tidak duduk sana fikir besok macam mana ada makan. Anjing pun tak pernah fikir macam mana saya tua. Saya tua macam mana, siapa mau jaga saya. Anjing pun tak fikir. Kenapa? Karena Yehovah jaga anjing. Yehovah adalah pencipta anjing. Dia jaga anjing. Kamu tidak diperlukan. Kalau kamu buang anjing di luar pun dia boleh hidup. Yehovah boleh. Tapi manusia tengok semua ada, duit ada, rumah ada, semua ada. Tetapi selalu fikir tentang kemarin. So hari ini macam sudah mati. So ini tidak. Pasal itu Yesus kata, kalau kamu tidak ikut 34, mana boleh ikut 33? 33 perlu banyak tenaga untuk rohani. Bila satu saudari panggil kamu, kamu kata, okey saudari saya datang bantu. Bila satu saudara panggil kamu kata, kamu cakaplah saya dengar. Itu memerlukan banyak masa, banyak tenaga. So, jangan buang. Pasal itu Yesus kata jangan khawatir. Jadi saudara-saudari tak perlu khawatir. Kenapa? Ayat 33 kata, bahagian akhir 33 kata, semua perkara yang perlu Tuhan akan beri. Sedar ya, jangan rasa Tuhan tak boleh beri. Dia boleh beri kamu. Kamu tiada banyak duit, Yehovah boleh jaga kamu. Kamu tak akan mati. Itu sesuatu yang tak boleh paksakan. Yesus boleh kata kepada kamu, pergi menginjillah, kita lari. Yesus kata, jangan khawatir, kita tidak tahu. Macam mana mu. Pergi menginjil, kita tahu. Jangan khawatir, kita tidak tahu. Bila dalam majalah kita ya, satu majalah dalam magazine kita, 2015 ya, majalah ini kata, dalam satu pengkajian 68,000 orang yang selalu khawatir, walaupun dia tidak banyak khawatir, tetapi selalu khawatir. Kadang-kadang khawatir lain. Ada yang orang yang sedikit saja tetapi selalu khawatir. Dia cepat mati, dia lebih cepat mati. So tak gunalah. Tapi mungkin kamu tanya, wah susah, ini sangat susah. Kenapa susah tahu? Kenapa susah? Kerana kita tidak percaya. Mari kita tengok buku Matius. Ini yang paling penting untuk ceramah hari ini. Buku Amsal bab 3. Amsal bab 3 ayat 5 dan 6. Inilah rahsianya, inilah yang kita penting, inilah yang sangat penting. Amsal bab 3 ayat 5 dan 6. Percayalah kepada Yehovah dengan sepenuh hati dan janganlah bergantung pada pengertianmu sendiri. Ingatlah akan Dia dalam segala perbuatan dan Dia akan meluruskan jalan hidupmu. Ayat ini adalah cara kamu buang perasaan takut, perasaan risau. Bagaimana? Percaya dengan sepenuh hati. Percaya itu banyak level tau. Ada percaya untuk tahap 1, percaya tahap 2, percaya tahap 9, percaya tahap 10. Kamu dalam tahap mana? Kalau Yesus dia nombor 10.
dia penuh percaya Yehova. Pasal itu dia tak pernah takut. Kita tidak lihat Yesus takut dari mana makanan datang, apa akan berlaku kepada dia, siapa akan jaga ibu dia tidak. Dia tahu Yehova akan jaga. Yesus itu tahap yang paling tinggi, saya tidak boleh sampai. Jika kepercayaan saya kepada Yehova sudah 8, saya pun boleh hilang Yesus. Kenapa? Tengok ayat 5. Orang yang kurang percaya, apa masalah dia? Dia bergantung kepada pengertianmu dia. Orang yang kurang percaya, lebih kamu percaya, lebih kurang pengertianmu sendiri. Lebih kurang kamu percaya, lebih besar pengertianmu. Umpamanya, banyak contoh kita boleh beri. Kamu tiba-tiba hilang kerja. Perasaan takut datang. Saya pun pasti akan. Kenapa takut? Karena kerja itu sangat penting, duit itu sangat penting. Bagi orang Kristen pun duit sangat-sangat penting. Bukan tak penting. Kalau tiada duit, macam mana mau bayar yuran, gaji, bayar itu sewa, bagaimana cari makan. So, bila tiba-tiba tiada kerja, pasti kita rasa takut. Ini normal. Kita rasa. Dan ramai orang bila mereka dia rasa terlalu takut. Bukan saja takut, dia terlalu takut. Bila perasaan takut itu naik, jadi terlalu takut. Dia datang ke satu tempat yang dia kehilangan kepercayaan Yehova. Dia kata, okeylah, saya mesti pergi cari sesuatu kerja, mesti buat sesuatu. Walaupun Yehova sekarang nombor 2 tak apa, perhimpunan semua tak begitu penting. Ini yang paling penting kerana terlalu takut. Mungkin dia fikir pengertian dia sendiri ialah saya yang mesti cari kerja. Kalau tidak macam mana? Saya mesti cari apa-apa juga kerja yang datang. Saya mesti cari kerana Tuhan macam mana boleh. Tapi orang yang sangat percaya Tuhan, dia pun rasa takut, tetapi dia tunggu. Masih perasaan takut, tapi dia tunggu. Dia tidak terburu-buru kerana dia tahu Yehova pandai jaga dia. Mungkin bukan dia harap kerja besok. Dia harap kerja besok tak datang. Dia harap kerja pada akhir bulan tak datang. Dia rasa sangat takut. Ini normal. Dia 2 bulan tak dapat kerja, dia sangat takut. Itu pun. Tapi dia masih okey. Dia okey. Dia masih mengutamakan rohani. Kamu tanya ni macam mana kamu tak takut? Saya takut lah. Tetapi apa boleh buat? Saya tunggu Yehova. Waktu itu dia cari kerja lah. Pasti dia cari kerja. Tak dapat. Dia cari. Tapi dia takut juga, tetapi bukan terlalu takut. Dan tiba-tiba bila dia tak sangka satu kerja datang. Tiba-tiba dia satu kerja datang dan dia sedar, wah betul sekali ya, Yehova boleh. Lepas pengalaman itu dia mula lebih percaya Yehova. Karena daripada pengalaman itu dia sudah tahu, saya tak perlu takut. Kenapa itu 2 bulan saya begitu takut? Ramai orang begitu. Kenapa 2 bulan itu saya macam orang gila takut. Sepatutnya saya tidak begitu banyak takut. Yehova akan beri. Itu pengalaman pertama. Lepas Yehova beri kamu kerja, dan tahun depan satu lagi masalah datang. Sekarang kamu tidak begitu takut. Karena kamu sudah tahu Yehova pandai jaga kamu. Kamu mesti buang pengertian kamu sendiri. Mesti. Jangan rasa tak boleh, mana ada logik, tak boleh dapat kerja. Kamu berusaha dan Yehova akan
ke kamu. Tapi jangan beri syarat lah. Jangan beri syarat, Jehovah saya mau kerja, gaji saya mesti begitu banyak. Itu tak masuk akal. Beri kerja, Jehovah akan beri kerja. Sudah dapat satu pengalaman begitu, lain kali ataupun macam hero sekarang. Kamu tak takut. Biar saja apa datang. Tuhan akan jaga saya. Itulah cara kita menghadapi. Dan bila okey, lagi satu contoh. Mungkin kamu rasa bila saya tua macam. Mungkin kamu ada dua pilihan. Kamu duduk sini, kamu berfikir saya tua macam mana, 24 jam berfikir. Tetapi tiada penyelesaian kerana kamu belum tua lagi. Belum tua lagi, kita sudah banyak fikir macam mana besok. Semua tenaga yang diperlukan bagi besok hari ini sudah buang. Besok pagi bangun, saya tua macam mana. Lagi macam ini beberapa bulan kita macam setengah mati sudah. Karena tenaga kita buang. Jangan lupa saudara, khawatir itu buang tenaga. Jangan ramai orang rasa khawatir itu tak bahaya. Khawatir itu sangat membahayakan kamu. Dari segi fizikal, dari segi emosi, dari segi itu macam guna pisau dan menikam. Tiba-tiba. Can you hear me? Bila please repeat. Please. Which part? About the pisau one. Yalah kita Please repeat kita guna pisau untuk menikam dirilah. What was I saying? Make me forget what I said. Now, what was I saying? Okay, bila kamu sudah tua, baru kamu tahu macam mana Tuhan jaga kamu kan. Dan kamu akan terperanjat. Tuhan memang jaga saya. Itulah caranya. Kamu buang. Percaya kepada Tuhan artinya buang masalah kepada Dia. Jangan fikir lepas itu. Kalau kamu buang dan masih fikir, kepercayaan kita bukan begitu besar, masih rendah, kurang. Kita cuba daripada pengalaman. Kamu akan yakin, buang saja kepada Yehova, saya kamu takut, buang. Bila hari itu datang, kamu terkejut, kamu tidak akan terkejut, kamu akan tahu macam mana Tuhan jaga kamu. Kamu pun, hidup kamu sekarang bagus sekali. Kalau tiada takut, hidup sudah bagus. Yang merusak hidup kita ialah perasaan khawatir. Takut hilang rumah, takut hilang ini, takut itu, takut ini. Ini boleh digunakan dalam segala hal. Bila satu saudara dalam sidang, tiba-tiba tamu cakap dengan kamu, macam mana? Satu saudara dalam sidang, tiba-tiba tamu cakap dengan kamu. Kamu pun keliru. Kenapa dia tamu cakap dengan saya? Kalau kamu hari-hari fikir kenapa dia tak cakap dan kamu bayang imajinasi mungkin dia buat ini, mungkin saya buat ini, mungkin habis fikir mungkin kamu sudah separuh mati. So tak guna.
Kalau dia tak cakap dengan kamu, pergi tanya sajalah kenapa kamu cakap. Terus kamu sudah tahu kan, jangan kata ramai saudara-saudari kata mungkin ini, mungkin itu. Macam mana kamu tahu mungkin ini, mungkin itu? Pergi tanya dia, apa berlaku saudara, kenapa kamu tak mau cakap dengan saya? Jangan takut lah, mesti berani. Kalau kamu takut mau tanya, pasti kamu risau. Kalau kamu tak mau tanya pun boleh, tapi lupakan hal itu. Kalau kamu tak boleh lupa, selalu risau, pergi tanya kenapa kamu cakap dengan saya. Mungkin dia marah kamu, mungkin dia tidak beri jelasan. Lepas kamu sudah tanya, kamu buang masalah ini kepada Yehova. Saya sudah cakap dengan dia, sekarang ini masalah dia. Bukan masalah. Kamu mesti pandai buang kepada Yehova. Kalau fikir, kamu sangat sakit. Ada ramai orang di dalam dunia ini, ramai sekali. Satu contoh, saya boleh beri banyak. Itu satu orang muda, 21 tahun. Keluarganya jutawan. Dia ambil peperiksaan, tapi dia sangat risau. Saya akan lulus peperiksaan. Bolehkah saya lulus? Kalau saya gagal peperiksaan, ibu bapa fikir apa, orang lain fikir apa. Dia fikir sampai tak tahan. Satu hari dia bunuh diri sudah. Itulah bahaya dia risau. Bila kamu buat sesuatu, buat saja. Jangan kisah yang lain. Okay, kalau kamu menginjil, bila kamu ajar Bible study, ajar saja. Jangan risau dia masuk ke dalam benaran. Dia tak mau masuk, biar dia. Ini bukan tugas kamu buat dia masuk. Tugas kamu ajar dengan happiness. Ajar saja. Yehova tidak kata kamu mesti tentukan dia dibaptis. Tidak. Kenapa kamu sendiri mau ambil beban begitu? Jangan mementingkan Bible study kamu baptis katakan. Hanya mementingkan kamu ajar dia dengan baik. Yang lain serahkan kepada Tuhan. Mesti belajar semua ini ya saudara-saudari. Kalau tidak belajar macam mana? Mau mencari dahulu kerajaan Tuhan susah sekali. Tiada cukup tenaga. Akhirnya kita sendiri merosakkan diri, merosakkan kesukacitaan, merosakkan orang lain, dan hidup kita bermakna walaupun ada Yehova. Yehova sudah kata jangan risau, saya akan bantu kamu, percaya 100%, jangan ragu-ragu. Yehova akan, walaupun macam tidak berlaku seperti yang anda sangka, biar saja. Tuhan ada cara dia untuk menyelesaikan. Tak perlu ikut cara kamu. Biar Tuhan jaga kamu. Ya? Kalau lepas ceramah ini kamu hilang, tak mau risau lagi, beritahu kepada Yehova. Yehova, dari hari ini saya tak akan risau. Kasih Yehova tahu. Saya akan rancang. Saya mungkin rasa takut, tapi saya tak mau risau lagi. Karena saya tidak suka perasaan risau saya. Yang kemarin saya mau lupa. Yehova, semua kamu yang jaga. Kalau ceramah ini boleh buat kamu buat demikian. Kalau Amsal bab 3, 5 dan 6 sentuh hati kamu, bagus. Amsal 3 bab 6. Percaya Yehova sepenuh hati, 100%, bukan 20%, 100%. Jangan percaya sendiri tahu, jangan percaya rancangan kamu, jangan percaya kemahiran kamu, jangan percaya saudara itu 100%. Hanya percaya Yehova. Apa berlaku hidup kamu sekarang? Banyak bertenaga, kamu boleh sukacita, dan kita tunggu sajalah besok apa datang. Kita handle. Dan kamu akan heran, besok itu bagus. Kerana hari ini bagus, lebih peluang besok pun bagus. Kalau hari ini risau, lebih peluang besok pun tak bagus. Itulah cara hidup. Mesti belajar semua ini.
So sebagai penutup saudara-saudari, marilah kita buat keputusan selalu 100% percaya you, bukan 90%. Selepas ini ceramah terakhir, besok kita berkumpul lagi untuk field service. Selepas melawat sidang ini, saya dan saudari Selvi akan melawat banyak sidang di Semenanjung, Malaysia dan juga di Singapura. Adakah kamu ingin hantar salam kasih kamu kepada mereka? Okey, sebelum saya tutup dengan doa, mari kita nyanyi lagu terakhir.